Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat sardin telur pecah. Boleh buat lauk buka puasa, boleh. Nak buat sahur pun boleh. Jom kita start. Okay, first korang ambil satu tin besar sardin, bawa keluar and letak ikan sahaja dalam kuali yang ada minyak. Lepas tu tutup and hidupkan api. Tuan-tuan dan puan-puan, sebab tahu kata kena tutup, memang dia mengecik habis je punya sos tu. Nanti bersepah minyak satu dapur, so make sure tutup barulah selamat sikit. Okay, reason kenapa aku suruh tutup kuali tu baru hidupkan api, sebab ikan sardin ni dia mudah meletup bila korang goreng. Dia akan mengecik satu dapur. Sebab tu kalau dinding dapur tu putih kan, dia tak diputih lah, dia jadi kuning lah. Sebab tu lah kena careful sikit. Lepas tu bila ikan dah garing, korang bawa keluar and then masukkan 1 biji bawang merah dengan 2 ulas bawang putih. Tumis sekejap sampai dia naik bau. And then masukkan sos tomato yang ada dalam tin sardin tu and then masukkan air sikit. Alamak, air tak ada. Isi air sikit. Air letak air. Okay, air ni penting sebab kita nak bagi kita punya sardin tu berkuah sikit lah. Kalau tak nanti kering kontang. Lepas tu kita masukkan setengah sudu kicap manis, garam dengan gula secukupnya. Bila dah ready, baru kita masukkan sardin yang kita dah goreng tadi. Sardin tu kita pecah-pecahkan dia, putuskan silaturahim dia. Lepas tu kita masukkan telur ayam. Telur ayam ni pun kita pecahkan juga sebab kita nak buat sardin telur pecah kan. Lepas tu barulah kita masukkan hirisan bawang merah, cili padi untuk bagi dia extra pedas. Lepas tu korang tambah daun ketumbar dengan perah limau nipis. Baru dia extra kick masam kalau makan tu terangkat rasa. Lepas tu siap lah. Boleh hidang panas-panas. Yang ni nak buka puasa baru buat jangan buat awal-awal, nanti dia jadi kering sikit. So make sure nak makan tu baru buat dan terus boleh makan nasi putih. Nak rata macam tu pun boleh juga. Dia kuat sikit rasa, dia boleh terbatuk nanti. Selamat mencuba. Sudah.